Dia bercakap pasal apa? Pah sama baik, sama-sama Islam, sama-sama Melayu. Banyak kalangan pensyarah universiti berjumpa dengan saya. Pemimpin-pemimpin utama UMNO mari jumpa dengan saya. Pasal apa tak boh? Berkira dengan UMNO, duk berkira dengan DAP, berkira dengan PKR. Pasal apa duk dengan UMNO? Di atas nama Melayu, atas nama Islam. Saya kata baik. Atas nama Melayu, atas nama Islam. Baik Kelantan siapa dia? Melayu Islam. Terengganu siapa dia? Melayu Islam. Masa PAH meretas Kelantan, tekan Kelantan. Tahun 59, tahun 77, jatuh Kelantan. Dia tekan Kelantan. Terengganu tahun 59, 61, tekan, jatuh kita di Terengganu. Kita meretas Terengganu 99. Dia rapah minyak hak Terengganu. Kemudian Kelantan meretas tahun 90, dia lambat bayar duit pada Kelantan. Tekan Kelantan. Singapura masih Lee Kuan Yew, dia tak buat begitu. Dia balas dengan Lee Kuan Yew, serah Singapura ke Lee Kuan Yew. Pulau Pinang masa Parti Gerakan memerintah, Pulau Pinang Lim Chong Yew jadi Ketua Menteri Pulau Pinang. Dia tak buat macam Kelantan, macam Terengganu. Sabah PBS, Parti Kristian memerintah Sabah. Dia tak rapah minyak Sabah. Ha, kena tunjuk balik. Mana Islam, mana Melayu? Tak jawab, tak jawab. Tak jawab. Mengapa kita boleh berkira dengan DAP, dengan PKR? Dengan DAP kita balas lama. Mula-mula kita berasingan. 90, kita menang di Kelantan. Kita mula kerjasama dengan DAP. DAP suruh kita buang perkataan Islam. Tak boleh. PAH lupa perjuangan nak menegakkan pemerintahan Islam. Tak boleh. Kita tak berganjak. Yang halal tetap halal, yang haram tetap haram. DAP tak setuju dengan hudud. Kepadamu lah. Kami orang Islam setuju dengan hudud. Wajib dilaksanakan. Tahun 2000 DAP buat keputusan keluar daripada barisan alternatif. Keluar. Kebetulan almarhum Ustaz Fadil dan Suri ni Aziz, kedua ni wuzur, banyak menugaskan saya berhujah dengan puan-puan DAP dalam undang-undang hudud dan sebagainya. Alhamdulillah, saya banyak tahu dalam berhujah dengan mereka. Setelah kita berhujah dengan mereka, kebanyakan mereka boleh terima. Boleh terima, tetapi mereka tak boleh terima kerana surat khabar. Kerana orang Cina tak diberi penerangan, mereka tak faham. Dia minta kita buang, tak boleh. Tahun 2000 dia keluar daripada barisan alternatif. Sebahagian DAP mengatakan sokong bersama kita, sebahagian tak ikut. Majoriti tak setuju, keluar. Kemudian DAP masuk balik 2004. Jadi baloh lagi. Soal khabar kata pasal siapa ni, DAP dah tolak hudud. Duk ke juga DAP. Senang dia jawab, DAP dia kafir, tolak hudud. UMNO dia Islam, tolak hudud juga. Ini dia. Ini dia. UMNO memerintah. DAP tak memerintah lagi. Dia pembangkang. PKR tak meretak. DAP adalah Cina-Cina miskin. Cina-Cina yang tak rup, yang daif, yang dizalimi. MCA Cina-Cina kaya. Ini. Kita kerjasama dengan DAP. Kita tak mengatakan arak haram. Judi haram. DAP tak boleh lawan. Kita tak bercanggah. UMNO berpakatnya dengan MCA. Dan apalah kita baik dengan MCA. Agak judi kalau ada lesen halal, tak ada lesen haram. Itu dia. Itu dia. Kena faham boleh. Karena Nabi mengajar kita, Al-Muslimun ala syurutim illa syartan ahal haraman wa haram halalan. Orang Islam mesti ikut syarat dia. Tak boleh syarat menghalalkan yang haram dan mengharam yang beri halal. Ini. Ini beza kerjasama PAH dengan DAP. Kerjasama PAH dengan
dengan kerja UMNO, MCA dan MIC. Itu beza. Oh, dia kata pula, kalau sekiranya UMNO kalah, habislah diperketuh oleh DAP. Gak di Terengganu ni, DAP tak tanding sekusi pun. Yang boleh caya. Mana ada DAP tanding di Terengganu nak meretuh? Yang mana? Kalau UMNO kalah, kita menang, kita meretuh. Kita kalah, UMNO meretuh. Tak ada DAP. Seluruh Malaysia ni, kerusi parlimen. Jumlah dia 222 kerusi parlimen. Seluruh Malaysia. Bukan Islam, 85 kerusi lebih kurang. 130, 150 tu adalah kerusi Islam. Ini dia, kena faham. Kalau DAP bertanding, 60 kerusi. 70 kerusi. DAP menang habis 70 kerusi. DAP tak boleh mengetah Malaysia kerana jumlah kerusi 222 kerusi. Kalau UMNO kalah, kita yang memimpin. Kita kalah, dia memimpin. Itu dia. DAP, dia sekadar tu saja. Dapat siling. Ini kena faham. Politik, kita kena faham. Jangan kita jadi tak erti. Hilang punca. Kerana dipulah oleh suat khabar-suat khabar yang membodohkan rakyat orang Melayu. Sangat sedih. Suat khabar Melayu, TV-TV bahasa Melayu membodohkan kaum dan bangsa dia. Suat khabar Cina, TV Cina sudah berubah. Orang Cina, orang India, kawasan majoriti orang Cina India, dia tak undi Barisan Nasional. Dia undi DAP. Dia undi PKR. Lalu, MCA kalah. MRC kalah. Bila MCA kalah, MRC kalah, maka UMNO alih calon dia bertanding kawasan campuran. MCA bertanding kawasan campuran. 60% Melayu Islam, 40% bukan Islam Cina India. Letak calon MCA, MIC. PAH pergi bertanding. Lawan MCA, MIC. Allah UMNO undi MCA, MIC juga. Kerana boleh fitih, boleh duit. Ini dia. Ini dia. Apa yang menarik pilihan raya 2008? Pilihan raya 2008. Orang Cina, orang India mula menyokong PAS. Orang bukan Islam. Dr. Meriah Mahmud. Dr. Perubatan. Letak jawatan. Jadi Muslimat PAS. Asal dia negeri Kedah. Bertanding di Parit Raja. Di Kota Raja. Kota Raja Selangor. Tanding di situ. Kawasan tu ramah India, ramah Cina. Dr. Meriah lawan calon MIC Hindu. 2008 Dr. Meriah menang dalam pilihan raya tu. Maka orang PAH, orang Melayu yang undi PAH, takbir Allah Akbar, Allah Akbar. Orang India, Hindu, orang Cina bukan Islam, tepuk tangan. Dr. Meriah menang. Orang UMNO menang ni. Sebab Barisan Nasional kalah. Allah Allah, inilah hak kapur yang kena fahamlah sikit. Hari